Siapa kata wanita kerjaya tiada masa untuk keluarga? Atau sabun mandi tidak membelai kulit? Lux Double Moisturizing baru, kini dengan dua pelembab aktif untuk melembabkan kulit setiap kali anda mandi. Lux baru, membelai kulit bukan sekadar sabun. Lagi? Awak buat apa sekarang? Saya mengajar. Macam mana awak boleh ada kat sini ya? Kata belajar kat luar negara. Saya belajar dekat overseas, bukan tinggal dekat sana. 8 bulan lepas saya balik. Lepas habis buat master, saya balik.
Lepas tu saya cuba cari awak. Tapi tak tahu kat mana nak cari. Sampai saya pun surrender. Dah surrender, baru jumpa eh? Tapi nasib saya baik. Awak yang jumpa saya. Awak masih ada lagi? Yang awak bagi tu? Ada. Saya ada simpan. Mana boleh. Ini kenangan. Bukan kenangan. Tapi satu ikatan. Mungkin kita tak sedar yang kita pernah jalin satu hubungan yang kukuh dulu. Tak tahulah macam mana dengan awak. Tapi selepas perpisahan kita, saya rasa sebahagian daripada diri saya dah hilang. Tapi bila saya dah jumpa awak balik, saya rasa diri saya sempurna. Dahal. Dah siap. Gaun ni tinggal zip aja. Suit Imran esok mai kena hantar. Saja je singgah, mana tahu kalau dah siap ke? Nak tengok. Boleh? Kan? Dekat LRT kat bengkel. Sayang, tadi Sheila pergi kedai Caca. Kau nak siap dah. Tinggal zip aja. Okeylah. Awak tak sihat ke? Letih lah. Esok Sheila ambil Tak payah. Saya datang lambat sikit. Nak elak peak hours. Okeylah, kita jumpa kat ofis. I love you. Bye.
Makan. Kenapa? Geli. Awak suap saya tak tolak pun. Awak dah biasa. Saya tak retilah. Tak reti. Awak, saya dari kecil pula makan roti seorang. Saya makan sisa awak boleh? It's not big deal, okay? Yes, you're right. It's not a big deal. Benda remeh pun kan? Itulah. Saya ingat nanti, bila kita dah kahwin, bila kita dah ada rumah, saya nak asingkan pinggan mangkuk awak letak kat sini, pinggan mangkuk saya letak kat sini. Dengan kain-kain baju pun sekali lah. Okey. Imran, don't make it fast, ya? Cakap je lah kalau awak jijik dengan saya. Awak ni kenapa? Benda kecil macam ni awak nak besar-besar kan? Susah macam ni. Look, Imran. Kalau awak nak saya makan semua kemukuman awak ni, ha? Semata-mata nak puaskan hati awak. Fine, I buat. Go ahead. Kenapa dengan awak ni, Imran? Apa dosa saya yang awak buat saya macam ni? Oh, jadi sekarang ni kau dah ada boyfriend ya? Habis tu mamak hero drama Brazil tu nak tahu ke mana? Pertama, dia belum sah jadi boyfriend aku. Kedua, siapa kata aku minat dengan mamak hero drama Brazil? Oh, jadi kau tak suka dengan Rizal lah? Ish, kau ni aku tak kata aku tak suka pada Rizal tau. Dia tu baik, sopan santun. Tapi kalau nak dijadikan boyfriend tak sesuai kot. Kau tahulah aku ni kan jenis rugged. Dia tu pula jenis gentleman. Kasih bunga, kasih perfume. Oh, lelaki macam tu lah aku suka. Aku kasih kau nombor telefon dia nak? Kau tak menyesal? Telefon je lah. Kawan. Oh. Mana kawan awak? Dah ke depan dah. Oh. Sorry, Ayu ni. Saya nak kena cepat. Takut kawan saya tunggu. Tak apa, tak apa. Call me. Okay. Goodbye. Hmm.
Cik Ayu ni, awak ada bagi kad saya pada siapa? Mana ada. Oh, tak apa. Kenapa? Ada orang telefon awak eh? Perempuan. Setahu saya, kalau perempuan, saya cuma bagi kad tu pada Cik Ayu ni je. Agaknya Cik Riza terlupa kot. Kalau tak, macam mana Idora dapat nombor telefon awak? Mana waktu nombor Idora? Tak. Call dia kah? Balik. Haa, dia call saya semua. Ya, aku dah kata. Haa, ya, Riva. Yalah. Saya nak balik dah. Ya. Mana kawan awak? Saya kat sana. Okay. Di depan. Okey. Kawan awak kah? Handsome. Selesa. Sheila. Saya rasa lengan ni kena panjangkan sikit lah. Sheila. Kenapa? Cik Man. Takut. Thank you, Sheila. Siapa tak ada hati? Awak intip saya? Saya berhak. Awak lain kebelakangan ni. Tapi itu tak bermakna awak berhak untuk intip saya. Awak akan lakukan perkara yang sama jika perangai saya lain. Jangan buat andaian, Sheila. Saya bukan awak. Baik. Awak bukan saya. Tapi sekurang-kurangnya, saya ada perasaan. Saya boleh rasa bila saya ketepikan. Dan bila awak ada hubungan lain. Hubungan lain? Awak jejak saya sampai LRT itu. Awak ada nampak saya jumpa siapa-siapa? Look, I'm sorry, Sheila. Tapi kalau awak terus berperangai macam ni, saya tak boleh terima. Saya jumpa kawan lama. Kawan sekampus.
kau? Imran. Awak apa khabar? Saja telefon nak dengar berita daripada kawan lama. Ya. Awak apa? Saya tadi saya tengah buat ulang kaji untuk kelas tutorial besok. Sam. Hey. Hari ini kena minggu. Awak betul rehatlah. Keluar? Nak ke mana? Entah, kena fikir dululah. Nak fikir apa lagi? Dia tak keluar je lah. Tak ada siapa. Kawan serumah. Saya tak paksa pun. Lagipun saya jawab keluar ni sebab, you know, nak catch up balik our losses. Okay, kita jumpa. Tempat biasa. Okay, bye. Aku ikut. Gelap. Bosan ke rindu? Janganlah perasan. Itu bukan perasan, tapi perasaan. Tahu perasaan? Saya nak tanya awak satu soalan sensitif sikit boleh? Apa dia? Lepas saya siapa lagi? Lepas awak, eh? Ui. Wah. Lebih dari 10, Wak. Lebih dari 10? Banyak tu, Wak. Tapi semua tak kekal. Macam awak. Awak, lepas saya, ada girlfriend tak? Salah. Sekarang ni, awak ada girlfriend? Tentu awak dah kahwin tak? Belum lagi lah. Awak jangan bohong. Sumpah saya belum kahwin.
tak nak, Mak? Terima kasih. Sheila mesti nampak cantik di hari majlis perkahwinan Sheila. Kerana Sheila nak jadikan ia satu perkara yang takkan luput dari ingatan Sheila, Imran, Mak dan Ayah. Kenapa, Mak? Jadi milik orang. Mak, walau ke mana pun Sheila pergi, dengan siapa pun Sheila kahwin, Sheila tetap anak Mak. Dan saya harap Imran menghargai saya seperti mana Mak menghargai saya. Sayang Mak. Hiasan pun lama. Sayang, semua ni kenangan. Nanti kalau tukar, ubah, lama-lama lupa pula. Nanti lama-lama hilang kenangan-kenangan indah tu. Awak masih simpan tak ni? Ha? Manalah saya boleh buang kenangan kat mana saya jumpa awak. Masa kita sayang-sayang dulu. Awak nak ke mana ni? Saya nak tunjuk awak something. Oh. Okey. Baca ni tengok Tok Rahman yang... Tok Rahman dah. Tadi dah kita jumpa pun tak dapat ni. Tentu saya jemput sekali, bang. Tak cuba telefon kat rumah? Dah, tapi tak ada orang jawab. Balik kampung kot. Ni, bang. Datuk Suraya sekali. Tapi Datuk Suraya tak ada kat sini. Esok ajalah minta senarai tetamu nak jemput tu, Sheila. Sepuluh kali tu. Sepuluh kali awak pergi tengok Titanic tu. Sampai awak pun dah terkenal dia. Tolong sikit. Saya tengok cerita tu sebab saya suka cerita Titanic tu. Bukan bermakna saya terpengaruh dengan awak. Tak ada. Apa yang awak suka sangat cerita tu? Cuba awak cerita sikit dengan saya. Kenapa saya suka tengok Titanic? Kenapa? Yang sampai sepuluh kali tu. Saya tengok Titanic sebab saya suka jalan cerita tu, kisah cinta antara hero dan heroin. Bagaimana heroin tu mencintai hero tu, yang terlalu mencintai hero tu, sampaikan dia sampai ketua lah dia tak kahwin, dia tak ada boyfriend lain, yang menunjukkan dia terlalu mencintai hero tu lah. Dan yang part yang menyayat, part yang kata touching lah, part masa hero tu matilah kan, dan dia dah berjanji yang mana dia rasa hero tu akan tetap
hidup dalam jiwa dan semangat dia. Jadi sampai ke tua dia tetap dengan cinta yang satu. Sebab itu saya tengok cerita Titanic. Bravo. Bravo. Thank you. Awak dah tanya saya? Dah. Okey, sekarang saya tanya awak. Boleh? Dah bersedia? Dah. Sebagai seorang pensyarah dan juga tutor di universiti, okay, apakah pengertian awak terhadap cinta? Ia mempunyai banyak maksud. Bila kita tahu seseorang tu yang boleh kita percaya, boleh kita harap dan kita yakin, di mana kita boleh berkongsi ketawa, buah fikiran, malah kekecewaan. Tapi yang pentingnya, seseorang tu, sepasang kekasih tu, bila mereka tu mesti ada sesuatu yang boleh buatkan mereka ni rasa gembira. Yang pentingnya, bila mereka bersama, dunia akan sentiasa terasa indah. Bravo. Thank you. Thank you. Hello? Ayu, tengah buat apa? Jom kita keluar. Takkan nak keluar, Sheila. Kat rumah ni banyak kerja. Kita main bowling. Wow, main bowling. Menarik tu. Tapi sorry, malam ni tak boleh lah. Sebenarnya malam ni saya bersama. Tak boleh. Mana boleh bagi tahu. Awak dating kat mana? Ni tempat ni. Tempat ni. Tempat ni romantik sangat. Seronoknya. Kenapa anak awak tu? Biarlah bang. Bila dah tak jadi seorang, ubahlah dia. Macam awak dulu juga. Gatal. Dia kata lah begitu. Awak juga untung. Tak lesak ke mana. Dan tak kena kidnap dengan perempuan lain tak? Jangan-jangan dia yang kidnap perempuan tu. Sheila, saya tahu. Kesalahan boyfriend awak, eh. Okey. Okey, bye-bye. Hello, make up your mind, okay? Tadi kau cakap dengan aku yang dia masih
macam dulu. Ih, tolonglah jangan push aku. Aku tak tahu apa aku rasa. Ya, saya dah kasih mak balik tahun ini. So, abang cek balik ke dunia. Okey. Mau abang saya cek dulang sekejap. Halo Sheila. Hai. Awak ke mana semalam? Mana ada? Saya ada kat rumah semalam. Saya pergi suntuk. Habis? Kenapa awak tutup telefon? Saya kena migrain. Saya cuma tak nak orang kacau je. Hai. Hai, telefon pun mengganggu. Please Sheila. Susah betul nak cakap dengan awak sekarang ni kan? Nak ada sebab baru boleh telefon awak. For heaven's sake, saya ni bakal isteri awak, Imran. Sheila, saya tengah meeting sekarang ni. Kalau awak nak berbual pun, nanti lepas meeting lah, okey? Saya takut. Nanti lepas kerja, awak kena migrain lagi. Fine. Kalau awak nak sangat berbual dengan saya batalkan meeting ni sekarang. Eh? Ah, Cik Dolan, ya? Saya ada masalah sikit lah. Saya minta diri dulu. Okey. Terima kasih. Salam. Halo. Ah, sekarang awak boleh berbual dengan saya sepenuh masa. Ah, buatlah. Halo. Halo Sheila. Ada benda saya nak cakap dengan awak. Ah, ada surprise ke? For my birthday. Birthday? Apa maksud awak dengan birthday? Awak tak tahu hari ini birthday saya? Oh, doh. Saya akan kahwin dengan lelaki yang tak tahu birthday saya bila. Habis, apa tujuan awak nak jumpa saya ni? Awak tahu tak? Saya tempah restoran ni awal-awal pasal saya nak celebrate birthday saya dengan awak. Saya dah cakap dengan parents saya, no birthday party for me. Pasal I want to celebrate my birthday with my fiancé. Cool. Cool, okay? Relax. Cuba relax. Okay? Awak dengar dulu apa yang saya nak cakap. Awak dah pergi rumah? Atau awak dah pergi kereta? PM? Oh my. Sheila! Can you please just listen to what I'm trying to say? Okay? 1 minute. Kita kena tangguhkan wedding kita. Ini April Fool ke apa ni? Hello, this is Jude. Are you serious? Yeah. Siapa yang buat siapa? Ha? Why you do this to me? Hari ni hari jadi I.
Which I'm supposed to be happy and suddenly you cakap dengan I. Kita kena tangguhkan perkahwinan. What's wrong with you, Imran? No. Tak ada apa yang tak kena dengan awak. Dan awak tak buat salah apa-apa. Why you nak tangguhkan perkahwinan ni? Why nak tangguhkan? Saya... Saya belum sedia. Imran, semua dah siap, Imran. Adik perkahwinan ni pun adik awak. Awak sendiri yang melamar. Lamar saya untuk jadi isteri awak. Siapa kedua belah pihak pun dah siap. Siapa apa lagi awak nak? Saya tak bersedia, Mak. Saya tak faham. Hati saya ni. Hati saya belum terbuka untuk berumah tangga. Bukan macam tu. Bukan macam tu. Saya cuma tak... tak sedia untuk jadi suami dan kekasih awak dalam masa yang sama. Atau awak pergi. Hidup hampir 30 tahun. Baru sekarang ni awak sedar awak tak tertarik dengan wanita. Begitu. Saya normal. Sumpah. Tapi kenapa sekarang? Kenapa baru sekarang ni, Imran? Cuma satu je jawapan yang pasti. Saya belum sedia. Kenapa ni?